muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bulan lepas saya sebut berlaku kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Apa jadi? Hadis riwayat pada Sa'id bin Musayyib radhiyallahu an. Dia kata bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalis wa ma'ahu ashabuh waqa'a rajulun bi Abi Bakrin fa'adzahu. Nabi duduk-duduk, sahabat duduk dah. Sebelah Nabi Sayyidina Abu Bakar. Tentu mai masuk satu orang, masuk-masuk dia maki Sayyidina Abu Bakar. Dia masuk-masuk depan Nabi. Dia tak hormat Nabi, dia tak hormat siapa-siapa pun. Dia main-main, dia nampak Abu Bakar, dia maki Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Fa'adzahu, dia sakitkan hati Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Fasamata anhu Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar sengah, tak jawab. Kata macam-macam kat dia, dia tak jawab. Summa adzahu thaniyah. Kawah hak maki ni, tengok Abu Bakar tak jawab. Dia bantai lagi. Dia maki lagi. Fasamata anhu Abu Bakar. Abu Bakar sengap juga tak jawab. Summa adzahu thalithah. Dia maki lagi. Tiga round dah dia duk maki Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar duk ada, Nabi duk ada. Dia duk main kata dekat Sayyidina Abu Bakar. Fantasara minhu Abu Bakar. Abu Bakar pun tak boleh jadi dia ni. Abu Bakar pun membela diri. Bukan maki balik tak? Membela diri. Abu Bakar kata, no, yang hang kata tu tak betul. Nak membela diri. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hinan tasara Abu Bakar. Bila Abu Bakar start jawab dia, dia kata, no. Apa yang hang kata tu tak betul. Nabi bangkit pi. Nabi bangkit, Nabi pi. Faqala Abu Bakar, awajadta alayya ya Rasulullah. Abu Bakar bila tengok Nabi bangkit, dia tak syok. Silap, tak kena tak. Dia bangkit, dia ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata awajadta alayya ya Rasulullah. Dia kata, tuan marah kat saya ke? Orang tu maki saya. Saya tak kata apa. Tuan tunggu, dia maki lagi. Saya tak kata apa, tuan tunggu, dia maki lagi. Tiga kali saya bangkit, saya jawab. Bila saya bangkit, saya jawab saja, tuan bangkit, tuan tinggalkan saya. Tuan marah saya ke? Dia tanya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nazal al malak min as sama yukadzibuhu bima qala lak. Nabi kata masa dia maki hang tadi, hang tak jawab. Allah hantar malaikat mai. Malaikat mendustakan apa yang dia kata. Hang tak nampak. Tapi Allah hantar malaikat mai. Malaikat tu mempertahankan hang, mendustakan apa yang orang tu kata. Falamman tasarta, tapi bila hang start jawab segala tuduhan dia, waqa'a syaitan. Nabi kata, syaitan sudah duduk sebelah hang. Nabi kata, falam akun li ajlis id waqa'a syaitan. Nabi kata, aku tidak akan duduk bersama dengan orang yang syaitan pun duduk ada sekali. Nabi kata, hadis itu hadis hasan, riwayat Abu Daud. Tuan-tuan, tidak menjawab tidak bermakna kita salah. Tapi tidak menjawab itulah yang dikehendaki oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang tohmah kita, orang fitnah kita. Kita jawab lagi 10 lagi dia bubuh. Hak dia bubuh satu tadi pun tak betul dah. Tapi kita jawab, kita kata yang hang kata tu tak betul. 10 lagi dia bagi kita. Kita jawab lagi satu, 20 lagi dia bagi kita. Macam itulah tuan-tuan duk tengok dalam Facebook hari ini. Macam itulah. Itulah yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menjelas tidak menyelesaikan masalah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian.